Okey, dalam video kali ini saya nak kongsikan apa jenis-jenis carta yang boleh kita hasilkan dalam Google Data Studio. Okey, dekat belah sini ada GDS chart type in Data Studio. Data Studio ni dihasilkan oleh seorang saudara nama dia Ahmad daripada Major School. Okey, so dia dah tolong bantu buatkan ni banyak jenis chart type yang boleh kita hasilkan dalam Data Studio. Okey, yang pertama, yang paling famous adalah scorecard. Contohnya, kita boleh hasilkan dalam bentuk nombor, boleh jadi nombor bulat, boleh jadi perpuluhan, boleh jadi dalam bentuk peratus dan juga boleh jadi dalam bentuk percentage ataupun bukan percentage, currency. Okay. Kemudian, second row ni kita boleh juga masukkan perbezaan. Kalau ada sebarang peningkatan ataupun penurunan, dia boleh tunjukkan, dia boleh compare dengan yang previously. Okey, dekat belah bawah ni ada juga kita boleh letakkan rule. Contohnya, kalau dia bawah daripada certain percentage, dia akan bertukar jadi color lain. Yang ini kalau lebih daripada certain amount, dia akan bertukar, background dia akan bertukar menjadi hijau. Okey, semua semua benda ni scorecard kita boleh buat dalam Data Studio. Okey, yang kedua, yang famous juga dalam Data Studio, kita boleh hasilkan table. Table dalam bentuk jadual. Okey. Dalam bentuk jadual ni senang sahaja. Kita ada column dan juga kita ada row. Okey. Ada bahagian matrix dan juga dimension. Ni senang sahaja. Basic. Kita boleh pergi ke next page. Next page. Bergantung kepada data apa yang kita ada. Okey. Dalam table juga kita boleh buat yang macam gini lah. Ini kita boleh buatkan contoh data yang paling tinggi. Color dia lebih pekat berbanding yang lain. So, lebih mudah, lebih terang dan senang untuk kita nampak. Kemudian ada juga kita boleh buat yang ada signal ataupun yang ada bar dia dekat belah tepi ni. So, kita boleh nampak daripada bar yang paling panjang je. Okay, kita dah tahu dah user ni yang paling ramai. Okay, itu serba sedikit yang boleh kita buat dalam table. Seterusnya ada bahagian time series. Okay, time series biasanya melibatkan jangka masa lah, berkaitan dengan masa. Okay, contohnya daripada 15 Mac sampai 10 April. So, kita nak tahu hari apa yang user paling tinggi. Okay, so kita boleh buat carta dalam bentuk garis masa ni. Okay, kemudian kita boleh comparekan new visitor dengan returning visitors. Okay, ada dua data yang berbeza. So, kita boleh bandingkan mengikut time series. Kemudian boleh juga kita nak compare dengan previous 28 days. Maksudnya dalam masa sebulan yang lepas macam mana perbezaan dia. Ada beza banyak ke? Beza sikit. Kemudian boleh juga kita nak bezakan menggunakan device. Contohnya kita nak compare pengguna daripada desktop, mobile, tablet. Okay. Ada option macam gitu. Kemudian boleh juga kita buat yang macam gini. Okay. Macam-macam cara eh. Boleh. Seterusnya ada bahagian area chart. Okey, dekat bahagian area chart ni, graf dia lebih kurang macam gini. Graf keluasan di bawah graf. Okey. Boleh tengok ni contoh-contoh report ataupun carta yang boleh kita hasilkan. Seterusnya ada line chart. Okey, line chart ni pun lebih kurang macam garis masa, tapi line chart ni kita tak semestinya menggunakan masa. Selain daripada masa, kita boleh juga tukarkan kategori dia. Contohnya kita nak letak negara ataupun kita nak letak kelas ataupun kita nak letak kategori. Benda-benda lain lah. Alright. Seterusnya ada bahagian combo. Ada gabungan antara bar chart dan juga line chart. Seterusnya ada bahagian bar chart. Bar chart ni antara yang famous lah. Senang sahaja untuk kita faham. Okay. Ada juga yang gabungan dalam satu kategori ni ada dua. Kita nak bandingkan dua benda. Ada juga yang kita boleh stack atas dengan bawah. Okey, yang belah sini adalah horizontal kalau tak silap. Okey, one metric horizontal. Contohnya kalau dekat belah sini negara dia ada 6 sahaja, katakanlah kita nak pamerkan 10 ataupun 20 negara, mungkin dia jadi terlalu crowded. So kita boleh tukar bentuk dalam versi horizontal. Okey, dekat horizontal pun kita boleh stack dia supaya kita nak tengok ada perbezaan ke tidak.
Okay, ada contoh-contoh yang berbeza. Seterusnya, ada bahagian map chart. Kita boleh hasilkan carta dalam bentuk peta. Okay. So, kalau kita ada data daripada seluruh dunia, kita boleh tengok, okay, yang paling tebal ni, yang paling pekat, okay, penduduk daripada US. Nilai dia banyak tu. Daripada tempat lain, mungkin akan makin cair dan sebagainya. Alright, kita boleh spesifik lagi dekat sesebuah negara sahaja. Kalau kita nak spesifik lagi dekat sesebuah negeri sahaja, kita boleh zoom in. Kita boleh adjust lah benda ni, bahagian map. Okay, ini adalah worldwide, seluruh negara. Dekat belah tepi ada macam jadual simple dan dia ada map punya chart. Alright, ini dalam bentuk colour. Okay, dah. Seterusnya ada bahagian pie chart. Okay, carta pie. Carta pie ini pun agak famous sebab kita mudah nak baca. Dalam satu bulatan, kita boleh pecah-pecahkan dia kepada beberapa elemen-elemen dalam ni. So, bila kita gerakkan mouse, kita akan nampak lah ada nilai dia dekat belah tepi tu dalam bentuk peratus dan juga value. Okay. The fewer categories, the better. Okay. Kita kena kurangkan kategori. Ataupun kita kena banyakkan. Fewer apa? Alright. Kemudian kita boleh juga buat donut chart. Dia pie chart tapi dekat tengah dia berlubang. Okay. Ini alternatif-alternatif lain yang boleh kita gunakan pie chart. Seterusnya ada scatter and bubble chart. Okay, ini contoh-contoh dia. Kalau anda ada nak guna benda ni, boleh try. Kemudian ada bahagian tree map. Carta pokok, kalau tak silap. Okay, ini dia. Kalau tahu macam mana nak guna, dipersilakan. Okay, seterusnya ada bahagian pivot table. Okay, yang ini pun agak famous. Macam mana kita nak bahagikan kalau ada produk ataupun ada table dalam table. Okay. Ni contoh-contoh dia. Right, ni. Kita ada banyak sumber dan juga ada banyak produk. So, mudahlah ni untuk kita tengok sekaligus. Seterusnya ada bahagian bullet chart. Okay, ini kita nak tengok dah sampai target ke belum. Kemudian ada bahagian sunburst punya chart. Okay, nampak macam matahari tu kan. Seterusnya ada bahagian animated bar chart. Okay, ini dia bahagian animated bar chart. Bar chart dia bergerak-gerak mengikut ni masa. Okay, so setiap masa tu dia akan berubah-ubah. Okay, kemudian kita ada juga heat map. Okay, kita boleh tengok mana yang tebal tu maksudnya ramai pengguna dia, mana yang cair makin kurang. Kita boleh customize benda tu. Seterusnya kita ada funnel. Okay, so daripada 100 orang yang datang ke website kita, berapa ramai yang klik? Daripada yang klik first page, berapa ramai yang pergi ke second page, third page sampai check out, dan berapa ramai yang ada transaction. Ini kita boleh buat funnel punya chart, funnel punya diagram. Seterusnya ada range filter. Okay, kita boleh gerakkan range ni supaya chart kita tu akan berubah mengikut tempoh masa yang ada. Okay, kadang-kadang kita nak tukar contoh nilai dekat sini tak semestinya masa. Boleh juga kita letak amount. Contohnya kita nak ambil nilai orang yang pendapatan daripada 5,000 ke 10,000. So kita boleh set kat sini. Nanti dekat graf bawah dia akan berubah. Okay, last sekali adalah send key chart. Okay, ini adalah send key chart. Saya pun tak faham. Tapi kalau anda tahu macam mana nak guna ni, boleh cuba explore. Alright, saya akan tinggalkan link untuk tengok-tengok chart type ni di ruangan description. Semoga dengan adanya banyak-banyak chart type ni, kita tahu bila nak guna untuk sesuatu perkara. Okay, semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum.